صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد شرمتي الفضيل تون إمام مرسي في قيادة Pimpinan Kuasa Surau Darul Mahabbah Pimpinan-pimpinan masyarakat Khususnya tuan-tuan para jemaah Muslimin, muslimat, ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasih sekalian Mudah-mudahan Kita semua sentiasa dirahmati dan juga diberkati Di sisi Allah SWT Alhamdulillah Pertamanya Mari sama-sama kita memanjatkan Rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Malam ni Allah masih bagi peluang dan Kesempatan Sama-sama dapat kita Menunaikan salat Pada maghrib berjamaah Dan kemudiannya juga Sama-sama kita dapat duduk Dalam majlis ilmu ni Kuliah Maghrib kita pada malam ni Mudah-mudahan juga kita mengharapkan Pertemuan dan perhimpunan kita ini dirahmati Diberkati dan mendapat kemuliaan di sisi Allah SWT Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Kuliah Maghrib kita membicarakan tentang fik non-muslim kita membincangkan tentang isu-isu yang berkaitan dengan hukum hakam yang melibatkan hubungan dan interaksi kita dengan golongan orang-orang bukan Islam. Kuliah yang lepas tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian kita membicarakan berkaitan dengan garis panduan yang ditetapkan dalam syarak Ha, dalam oleh ketetapan Islam bila mana kita hendak menyambut Meraikan hari-hari kebesaran agama yang lain. Ha, sekiranya kita juga turut nak mengucapkan ucapan-ucapan sempena hari raya ha, bagi agama-agama yang lain seumpamanya hari Christmas di Pabali Ha, hari Raya, tai Pusam dan sebagainya Maka ada panduan dan garis panduannya SOP-nya yang perlu kita patuhi Itu kita telah pun bicara dalam kuliah yang lepas Malam ni, tuan-tuan sekalian Kita nak sambung isu berkaitan dengan Upacara Tafakur di hadapan patung Ataupun di hadapan suatu ha, Tunggu Yang berupa ha, Manusia yang dibuat ha, Umpamanya hari ini bila kita sebut Tunggu Umpamanya tunggu peringatan Yang dibuat sempena Peristiwa-peristiwa ha, yang tertentu Kadang-kadang berlaku upacara-upacara tafakur di hadapan tubuh peringatan kita Ataupun kadang-kala bila kita eh, pergi rumah-rumah ibadat agama yang lain diminta untuk bertafakur. Adakah kita sebagai orang Islam eh, boleh melakukannya? perbuatan yang sedemikian ha, Jadi ini yang yang kita nak bicarakan pada malam ni ha, Apa hukum patung Ataupun tubuh yang dibuat bukan Untuk tujuan disembah Kalau tujuan disembah memang jelas jadi berhala lah Kadang-kadang ada yang dibuat berupa manusia Orang-orang ha, yang tertentu tokoh-tokoh tertentu Diukir, dibuat, dibentuk Dalam bentuk ukiran ha, Dengan batu yang menjadi Sebagai satu tubuh peringatan ha, Adakah ha, Perkara yang sedemikian Dibenarkan dari sudut agama Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian kalau kita lihat patung-patung yang diukir dan dibuat sejak daripada dahulu lagi nabi-nabi yang terdahulu bahkan perkara ini juga dirakam di dalam al-Quran cukup banyak. Ha? Antaranya al-Quran menceritakan tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam dan patung yang wujud pada zamannya Ha, terdapat lima jenis nama patung Yang disebut di dalam Al-Quran Dalam surah An-Nuh Surah Nuh ayat yang ke-23 Wa qalu la Tadharun Alihatak dan walmuqa wa nasra. Ha, ini disebut dalam surah ukiran mereka yang diberi nama wad was ha yauq dan juga nasra ha, sejak zaman nabi nuh dah ada dah kan ha? sejak zaman jahiliah lagi lah banyak kan ha? diukir dijadikan patung disusun di keliling kaabah ha? dan pat yang dibina sebagai tanda ingatan dan kenangan terhadap orang-orang yang berjasa di kalangan mereka. Orang-orang yang baik. Orang-orang yang soleh, maknanya dianggap orang-orang yang hebatlah. Selepas mana berlakunya kematian mereka untuk mengenangkan jasa dan sumbangan mereka. Ini yang dah dulu buat. Oh hari ini oleh kerana tokoh ni hebat. Dia telah pun meninggal untuk nak bagi kenal Generasi-generasi ha, akan datang Lalu dibuat patung Diukirkan patung Wajahnya Tujuan asalnya baik ha, Kerana nak mengenangkan jasanya Nak mengenalkan kepada generasi-generasi yang akan datang Tetapi akhirnya Kenangan-kenangan tersebut Bertukar menjadi Sembahan Ini yang berlaku kepada umat-umat yang terdahulu Kan? Asalnya dibuat, dibina itu Diukir itu untuk mengenangkan jasa Atas sumbangan Pengorbanan Tokoh-tokoh yang hebat ini Dan juga untuk mengenalkan kepada generasi-generasi generasi yang yang baru Yang mungkin tak kenal tapi akhirnya bila dipuja bila dipuja bertukar menjadi suatu bentuk sembahan. Ha, patung yang ha yang diukir itu sudah menjadi seumpama macam berhala. Ha ini yang berlaku. Begitu juga ha Al-Quran juga menceritakan tentang peristiwa Nabi Ibrahim alaihissalam yang menentang kaumnya yang mengagungkan berhala-berhala Zaman -berhala. Nabi Ibrahim lagi banyak ha, Dan Nabi Ibrahim sendiri yang ha, Antaranya memusnahkan patung-patung itu Sehinggalah ke zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam patung-patung ini masih wujud. Oleh itu Islam tidak mengiktirafkan patung yang dianggap sebagai berhala Bahkan ia tergambar dalam hadis yang menggunakan istilah surah yang merujuk kepada patung ha, Yang Nabi SAW melarang kita Mengukir ha, suatu bentuk yang merupai makhluk yang bernyawa dalam bentuk yang penuh Ha, pernah Nabi saw. Sebut aku uh, hadis yang di uh, riwayat Bukhari dan Muslim. Ha, berkata aku pernah dengar Rasulullah wasallam bersabda, "Sesiapa yang di dunia ini lukis gambar makhluk yang bernyawa, ha, maksudnya mengukir satu bentuk makhluk yang bernyawa secara sepenuhnya." Maka di hari akhirat nanti Akan diperintah kepadanya untuk beri nyawa Kepada ukiran tersebut ha, Seolah-olah Sedangkan padahal dia tidak mampu untuk memberi nyawa Sebab itu tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian Dari sudut hukumnya Adalah dilarang untuk kita Membuat dan mengukir Uh, uh, patung uh, yang yang a, uh, berbentuk penuh uh, yang yang bernyawa yang berbentuk penuh uh, bahkan uh, Nabi SAW juga menyebut la tadkhulul malaikatu baitan fihi kalbun wala tamasil Ha, uh, para malaikat tidak akan masuk ke dalam rumah yang di dalamnya terdapat anjing dan juga patung-patung yang diukir. Bahkan ini juga berlaku kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Satu hari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menunggu kedatangan Jibril. Hadis yang Uh, diriwayatkan oleh Imam Tirmizi tiba-tiba tak datang Jibril biasanya Jibril tidak pernah memungkiri janji lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi risau apa sebab Jibril tak datang Ha, dalam tempoh masih penurunan wahyu Apa salah apa yang telah aku buat hingga Jibril Tak datang ha, Nabi dah mula risau Tiba-tiba ha, Nabi SAW Melihat ha, Ada Seekor Maknanya anak anjing Berada dalam rumah Nabi SAW ha, Nabi Arahkan isteri baginda Sayyidatina Aisyah untuk mengeluarkan anjing tersebut daripada rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas daripada keluar itu terus muncul malaikat Jibril lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tanyalah hai wahai Jibril kenapa engkau tidak datang pada waktu yang dijanjikan lalu Jibril pun jawab Sebenarnya aku datang ha, Tapi aku tak boleh masuk ha, Aku tak masuk Sebab ha, Kata Jibril ha, Kami adalah satu kaum dari golongan malaikat yang tidak akan masuk dalam rumah yang di dalamnya ada patung-patung makhluk yang bernyawa dan juga anjing ha, jadi sebab itulah ha, Jibreel tak masuk ha, jadi mengambil paham di sini bahawa rumah-rumah yang ada patung ha, patung yang macam mana nanti kita uh, akan perhalusi ha, ha, dan juga anjing Malaikat tak akan masuk dalam rumah Tapi Tapi malaikat yang bawa rahmat lah Malaikat mau dia tak kira ha, Ada patung ke, ada anjing kah?